Wah, tu ada tulis atas Hotel Zuhra. Itu dia. Wah, jauh atasnya lah Hotel Zuhra. First time. Let's go. Ada hati-hati kereta. Jom. Naila Mayam pergi sana dulu. Jadi ambil barang. Okay. Ini dia Hotel Zuhra. Tengok. Kemana bukan? Ya, reception dia. Tak barang. Okay. Oh, ada lift. Tekan di atas. Tekan di atas. Ah, tekan, tekan. Okay. Oh, ada bunyi otok sini. Tingkat 3. Ah, ya. Yeah. Okay, tutup. Okay, pandai. Ada 6 tingkat. Ada 6 tingkat. Kita di tingkat 3. Ayo. Rasanya no window. Last room. Apa? Jalan senanglah dekat depan terus ni. Jalan pergi ke Borneo Cultural Festival ke 304. Ah, ini. Kita duduk empat. Tekan tekan. Buka-buka dulu. Buka. Masuk dulu. Masuk dulu. Masuk. Yuk. Oh, tidak perlu ni. Dia just tidak perlu masuk kad. Okay. Bye-bye. On aircon semua. Ini dia. Toilet, water heater. Ah, masuk, masuk. Ini tuala. Okay. So, kita bilik no window. Sebab tinggal ni saja bilik terakhir. Last minute book. Lagipun masa Borneo Cultural Festival ni memang yang dekat-dekat dengan apa dataran Tuan-Tuan Kubujang ni, memang hotel-hotel dia fully book lah. So sini kita ada hanger, ada tempat duduk, ada meja, ada kopi dan teh, drinking water 2, water heater, cawan, tisu, room service. Okay. Tong sampah bawah ada. Oh, apa ni? Oh, ini kan TIS tadi. Dia laci. Oh, tak dapat buka ni. Keras. Ada telefon. Kita buka awal, takut budak main nanti. Ini satunya hotel. Dah on aircon ke? Mana on? Mana remote aircon? Oh ni, ini remote aircon. On. On aircon. Kita air kecil. Dah. Okay, ini ada TV. Okay, ini dia Hotel Zuhra in a nutshell. Kalau ada view ni tadi lagi cun ni. Atas dalam tu dia cantik lah. Okay. Let's go. Rehat. Solat. Cari tempat makan.